Kelantangan suara pemuda UMNO dalam isu penjualan stoking tertera kalimah Allah di kedai serba neka KK Mart baru-baru ini merupakan tindakan kolektif sayap parti berkenaan dan bukan sekadar agenda peribadi pemimpin. Ketua Pemuda UMNO Dr. Muhammad Akmal Saleh menjelaskan ketegasannya bersama sayap parti mempertahankan kedaulatan agama Islam dengan mengecam tindakan sensitif tersebut bukan berniat populis ataupun meraih kembali sokongan pengundi Melayu. Beliau juga menegaskan tiada pihak yang cuba menegahnya daripada lantang menyuarakan isu berkenaan termasuk Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Bahkan Dr. Akmal turut mewajibkan pemuda UMNO setiap negeri membuat laporan polis. Selain kenyataan tiga menteri kabinet yang memberi amaran terhadap kesan tindakan beliau, Datuk Seri Ahmad Zahid pula meminta semua pihak supaya tidak menyentuh isu tersebut secara melampau untuk mengelakkan sentimen 3R dibangkitkan sedangkan KK Mart telah pun mengemukakan permohonan maaf. Ujar Dr. Akmal sudah acap kali beliau mengulangi pendirian bahawa isu yang dibangkitkan itu bukan mencari habuan politik, sebaliknya merupakan tanggungjawab seorang Muslim membela maruah agama. Esko Kerajaan Negeri Melaka itu meluahkan kegembiraan apabila parti-parti Melayu pembangkang lain turut menyokong tindakan pemuda UMNO kerana baginya perpaduan umat Islam dalam mempertahankan kesucian agama melangkaui kepentingan parti. Namun begitu, Ketua Pemuda UMNO Johor Nur Azlin Amros melontarkan pandangan berbeza dengan menyeru semua pihak untuk bersangka baik dalam mendepani polemik baru-baru ini. Jelas Nur Azlin, pendekatan tersebut mampu membuka pintu kefahaman masyarakat bukan Islam terhadap kemuliaan kalimah Allah yang seterusnya akan melahirkan rasa hormat. Menurut beliau, reaksi umat Islam akhirnya yang akan menentukan atitud masyarakat majmuk di Malaysia terhadap Islam. Tahukah anda, walaupun tidak tahu berbahasa Arab, kaedah terkini Think Quran membolehkan anda ingat 900 perkataan yang kerap berulang untuk fahami 80% isi Al-Quran hanya dalam masa 15 minit sehari? Ayuh kuasai bahasa Arab Al-Quran dengan hanya RM399 untuk seumur hidup. Percuma, Al-Quran Amazing bernilai RM220. Satu lagi, jangan lupa bersama kami memeriahkan Iftar ala Madinah di perkarangan Kompleks Kumpulan Media Karang Kraft bermula 13 Mac hingga 5 April. Nak pesan sikit ni. Jangan lupa daftar dahulu 2 hari sebelum tarikh iftar di kod QR seperti tertera ataupun yang boleh juga anda dapatkan di Akhbar Sinar Harian.